Sini nak landing tempat saya ni. Tempat saya ni. Ha, dia lah. Nak landing tempat saya ni. Datang sini. Datang sini. Stop, break, break, break dulu. Rapat ke badan tali tu. Rapat ke badan. Tali rapat ke badan, break dulu. Ha, datang sini. Lonjak, tolak kaki, datang sini. Ha, tolak. Jangan lepas tali tu. Tali break, tali break. Relax, relax, relax. Jangan lepas. Awak terlepas tali ni. Awak tak boleh lepas tali ni. Ha, pegang. Okey. Okey, jalan slow-slow. Oh, berterabur video. Jalan slow-slow lagi. Come on. Alah, turun molek-molek sampai bawah ngesot. Alhamdulillah tak mati lagi. Duduk situ. Duduk bawah tu. Relax dulu bawah tu. Ha. Jangan kat celah tu jatuh. Ni sandar batu. Ha. Ha, rehat dulu sekejap.